Jika dahulu untuk naik ke atas mesin padi dan merasai pengalamannya, seseorang harus menunggu sehingga selesai proses tuaian dilakukan. Namun siapa sangka kini orang ramai yang ingin bergambar atau merasai pengalaman menaiki jentera membajak itu hanya perlu ketikam batu Kedah pada bila-bila masa. Sebuah replika mesin padi bersaiz sebenar kini menjadi mercu tanda terbaru Kedah sebagai negeri jelapan padi. Ada di antara pengunjung datang jauh dari Perlis dan Pulau Pinang bagi mengabdikan gambar mereka bersama replika mesin padi itu. Hebat lah orang tikam batu ni, boleh pikat jauh lah. Macam panggil orang panggil apa? Benda ni mungkin salah satu boleh jadi tarikan untuk orang luar daripada Kedah nerimai kan macam nak? Betul. Kalau saya ni boleh masuk dalam orang kata apa, salah satu tempat nak kena melawat Kedah. Kalau main Kedah orang kata wajib main sini. Main tengok momen ni. Suasana saya tauja sebab kat kulim tadaan semua ni. So dengan pemandangan semua elok, cantik kan. Tu yang dari jauh sanggup main sini. Sementara itu, bagi ahli Parlimen Sungai Petani, Datuk Johari Abdul, mercu tanda yang dibina Majlis Perbandaran Sungai Petani itu satu ciptaan di luar kotak. Justru bila berharap setiap daerah di negeri itu dapat membina replika yang memperkenalkan identiti setempat sekaligus dapat mengembangkan sektor pelancongan di Kedah. Saya juga sebenarnya mengajak juga mungkin juga majlis tindakan majlis daerah yang lain. Kalau ada peluang untuk juga mengadakan atau membina mercu tanda macam ni, saya rasa elok. Sebab bila kita masuk setiap daerah, tentu benda-benda yang ada kaitan dengan padi. Contohnya dulu kita ada tempat mukai padi, kita ada alat-alat yang mungkin boleh juga kita spread kan. Di sini kita mungkin ada combine harvester mesin ini. Pergi daerah Pendang pula ada apa benda kebudayaan. Jadi di mana juga kita bergerak dalam negeri Kedah ni, kita akan nampak simbol-simbol apparatus yang terlibat dengan industri padi.